Kedua-dua pasukan bermula baik dengan masing-masing cuba mempamerkan penguasaan. Minit ke-7, pemain tuan rumah Syafiq Ghani memperoleh peluang terbaik buat membuka tirai jaringan namun gagal melepasi benteng Kelantan. Selang 3 minit kemudian, Kelantan yang tampak berpeluang mendahului menerusi cubaan penyerang import mereka, Kita Manju, hampa apabila disahkan offside. Kedudukan tanpa jaringan kekal hingga babak pertama tamat. Bersama babak kedua, tempo perlawanan agak hambar dengan Lions 12 lebih banyak mempamer penguasaan bola. Kelantan sesekali mengasak namun gagal memecah benteng Lions 12. Ketika perlawanan seperti berkesudahan dengan keputusan seri kosong sama, Syafiq Ghani muncul wira buat Lions 12 pada minit-minit akhir masa kecederaan untuk memberikan 3 mata buat pasukannya.